Apakah peristiwa-peristiwa yang berlaku pada bulan Rabi'ul Awal ini? Pertama sekali yang berlaku pada Rabi'ul Awal, dia ada beberapa kejadian. Nombor satu yang paling besar adalah... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yang bagi li jalali wajhika al-karim wa li a'zimi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wa nafa'a wa al-intifa wa ifadah wa istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa doa ila huda wa dalalah ala al khair ibtira wajhillah wa mardatihi wa kurbihi wa sawabihi lillah ta'ala Allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika Ya Allah jadikan kami redha menerima takdirmu jadikan kami sabar menerima ujianmu dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada ni'matmu. Yang dihormati para pegawai, alih lejatan -al -al kuasa dan para sukarelawan Masjid Diraja Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong. Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah sekali lagi kita dapat dipertemukan pada malam ini Setelah kali terakhir saya menyampaikan syarahan di sini kira-kira 9 bulan 21 hari yang lalu hari Jumaat 24 Disember tahun 2021 kita bincangkan tajuk Mencari Keredaan Allah Hikmah Covid-19 dan Banjir Pada malam ini saya diminta menyampaikan satu tajuk moga-moga memberi satu knowledge baru kepada kita bersempena dengan suasana zikr maulidur rasul ini iaitu ada apa pada bulan Rabiul Awal Pada malam ini izinkan saya untuk membawa tuan-tuan puan-puan kita sama-sama menelusuri terowong sejarah kita merentas gelong masa kita melihat sejarah dan kita mengamati beberapa kenangan-kenangan yang wujud di sepanjang sejarah bulan Rabiul Awal Secara umumnya Rabiul Awal adalah bulan ketiga dalam urutan kalender hijrah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rejab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah dan Zulhijjah. Kenapakah bulan ini dinamakan Rabi' al-Awal dan dia ada pula selepas dia Rabi' al-Akhir. Perkataan Rabi' dalam bahasa Arab adalah perkataan yang sangat complicated. Apa sebab? Orang Arab dia menggambarkan Rabi' ini untuk mereka menamakan dua perkara. Pertama musim dan yang kedua bulan. Rabi' dalam konteks musim ianya makna musim bunga. Ada juga yang panggil dia musim gugur. Dia tengok Arab yang mana. Ada Arab panggil itu spring, ada yang panggil autumn. Sebahagian daripada masyarakat Arab dia akan sebut musim gugur itu sebagai robek. Ada yang menyebutnya musim bunga itu sebagai robek. Robek dalam konteks bulan, ia adalah dua bulan berturut-turut selepas daripada safar iaitu Rabi'ul Awal dan Rabi'ul Akhir. Ada juga setengah kalender sebut Rabi'ul Thani. Dinamakan seperti itu sebab kedua-dua bulan tersebut terjadinya antara musim bunga sampailah musim gugur. Jadi untuk nak nak membezakan antara time frame antara musim spring sampai autumn itu orang Arab menamakan atau mengawalkan sebutan itu dengan syahr atau dipanggil syahrul rabiul awal wa syahrul rabiul akhir. Ini kita boleh rujuk dalam banyak kajian yang dibuat oleh tokoh-tokoh bahasa Arab Jawad Ali misalnya dia buat Al-Mufassal fi Tarikh Al-Adab Qabla al Islam dia mengkaji tentang penamaan-penamaan beberapa perkara sebelum daripada kedatangan Islam begitu juga misalnya yang kata Al-Biruni Al-Biruni dia menulis dalam Al-Asar Al-Baqiyah Al-Qurun Al-Khaliyah mengatakan bahawa dua bulan Rabi' iaitu Rabi' yang awal dan Rabi' yang akhir Dinamakan sebegitu kerana pada musim itu tumbuh bunga-bunga yang cantik dan suasana macam berembun dan ada masanya hujan. Jadi itu kita panggil robek. Kalau masa kami di tanah Arab dulu, kalau musim robek ini antara spring sampai autumn, oh ini cuaca memang syok. Ah. Tuan-tuan yang pernah duduk negara northern hemisphere yang empat musim, antara spring dan autumn itu sedap. Sedap dari segi cuacanya tak sejuk, tak panas. Kalau sejuk boring, kalau winter orang Melayu sukalah sebab salji apa yang duduk di sana tak larat, masuk tandas pun pakai stokin, buang air pun pakai stokin, tak larat kita. Kalau panas, panas sangat. Macam Arab Saudi kalau panas 50, panasnya panas sangat. Jadi spring, autumn, musim bunga, musim gugur dia indah. Bahkan kalau di Mesir, kalau tiba musim spring, dia akan ada pula sambutan dia panggil Syamun Nasim. Dia akan berkelah, duduk dekat taman-taman bunga dan dia akan makan sejenis ikan macam ikan jeruk. Tak tahu apa tradisi di orang Arab sampai sekarang masih lagi diamalkan. Apakah peristiwa-peristiwa yang berlaku pada bulan Rabi'ul Awal ini? Pertama sekali yang berlaku pada Rabi'ul Awal, dia ada beberapa kejadian. Nombor satu yang paling besar adalah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu digarisbawahkan, Nabi memang lahir Rabi'ul Awal. Cuma tak pasti berapa hari bulan. itu kena dinotahkan. Supaya jangan tuan-tuan ingat, ya ke Ustaz ni Nabi lahir Rabi'ul Awal, bukan bida'ah ke. Yang perbincangan tu berapa hari bulan. Bulannya tak ada masalah Semua bersuju Nabi Lahir pada Rabi'ul Awal Cuma ulama' dia ada selisih pendapat Ada yang kata dua Rabi'ul Awal Ada yang kata lapan Rabi'ul Awal Ada yang kata sepuluh Ada yang kata dua belas Ada yang kata tujuh belas Dan ini dah dibahaskan begitu lama Boleh rujuk dalam kitab Al-Bidayah wal Nihayah Karya Ibn Kasir Kitab Lata'iful Ma'arif Karya Ibn Rejab yang budak-budak muda baru bangkit dalam Facebook ni benda baru. Orang dah begitu lama membahaskan tidak ada kesepakatan berapa hari bulan Nabi itu lahir. Sebagaimana kata Ibnu Qasir sendiri dia mengatakan bahawa kalau pun ada dalil yang menunjukkan katanya Ibnu Abbas dia menyebut tanggal kelahiran Nabi adalah 12 Rabiul Awal tapi setelah dibuat penelitian ini tidak sahih. Ini boleh rujuk dalam kitab Al-Bidayah wal Nihayah karya Ibn Rajab Al-Hambali. Jadi ini dipersisihkan harinya saja. Dari segi bulan tak ada masalah. Rabi'ul Awal. Dia tarikh dan bulan lahirnya Nabi ini memang perselisihan yang tak pernah habis. Tak pernah habis. Ada pendapat yang mengatakan pada 8 Rabiul Awal. Ini pendapat Ibnu Hazm. Ada pendapat mengatakan 10 Rabiul Awal. Ada juga yang mengatakan Nabi lahir bulan Ramadan. Ada, cuma tak popular saja pendapat ini. Ada juga yang mengatakan Nabi lahir pada bulan Safar. Disebabkan oleh pertelingkahan ini, maka disebabkan itulah Ummu Al-Khattab radhiyallahu anhu tidak mahu memilih tarikh Maulid sebagai kiraan tahun Islam. Maksud saya, ketika mula-mula orang Islam dia nak mencipta kalender, mereka telah buat dia tawarkan kepada cerdik pandai untuk beri pandangan. Do'u nasi syai'an ya'rifu nahu minat tarikh. Kata Omar, minta rakyat, orang cerdik pandai, pihak universiti, orang-orang cerdik ini bagi pendapat cadangan supaya kita boleh jadikan acuan untuk membentuk tahun baru Islam. Jadi ada cendekiawan yang mencadangkan Tuan, kita guna pakai sajalah kalender Julian. Kalender Julia ni dah wujud sejak tahun 46 sebelum Masihi. Julius Caesar dah mula gunakan tahun 45 sebelum Masihi. Kita guna pakai sajalah. Kata Omar Al-Khattab, kalau setakat guna ya orang baik, tak payah inovasi. Kita nak buat identiti kita. Ini disebut secara terperinci oleh Ibn Hajar Al Al-Asqalani. Al-Hafiz Ibn Hajar, dia mencatatkan kanat al allati ittafaqat lahu wa yumkin ay ar biha arba'ah permasalahan yang disepakati oleh rakyat ketika itu macam-macam ada cadangkan gini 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 tapi selepas dia kumpulkan ada empat usul yang terbaik untuk dijadikan kiraan pemulaan tahun Islam apakah empat momen itu maulidi mab'asi -ma hijrati wa wafatihi ada yang cadangkan kita kira tahun Islam ni bermula daripada Nabi dilahirkan. Ada yang kata kita kita pilih dia, kita uh, ambil tahun bermula daripada tahun Nabi dilantik jadi Nabi. Ada yang mengusulkan kita ambil masa hijrah Nabi. Ada yang mengusulkan kita ambil kiraan tahun Islam ni bermula daripada tarikh wafat Nabi. Usul ni daripada sekian banyak tinggal empat dibincangkan oleh Umar Al-Khattab farajaha indahum ja'alaha min al-hijrah li'anna al-maulid wal Mabath la yakhlu wahid min huma min al-niza' fi ta'yin oh ini disebutkan daripada sebanyak-banyak usul yang empat Omar memilih hijrah apa sebab kerana Omar berpandangan bahawa kalau kita nak pilih tahun kelahiran Nabi dan kalau kita nak pilih tahun Nabi diutuskan la wahid min huma niza fi maka tidak akan habis perdebatan penentuan tahun sebenar peristiwa itu Omar sendiri mengaku tak boleh kata dia nanti bergaduh tiap-tiap kali sambut tahun baru bergaduh oh ini kata bidah ah, ni kata masuk neraka ni kata pening kepala lah kita nak masuk tahun baru kita nak semangat jadi kata Omar aku pilih hijrah Kenapa tak ambil waktu wafat? Kata Umar wa amma waqtul wafat fa'arad anhu lima tuqi' bi zikrihi min al-asaf 'aleh fa hasara fil hijrah. Kata Umar kalau aku ambil kiraan tahun Islam bermula daripada wafat Nabi nescaya tiap-tiap tahun kita sambut tahun baru dalam keadaan kesedihan. Menangis je kerja kita. Panggil pula penceramah yang pandai buat sedih-sedih sikit. Ni tahun baru mula-mula dah menangis dah. Ya Rasulullah. Ni nak masuk semangat. bantainya menangis. Jadi orang kata tak ada, tak ada. Aku ambil hijrah. Ini boleh rujuk dalam Fathul Bari. Dia punya kisah. Maka yang saya nak kaitkan adalah memang tak ada penentuan. Bagaimana pula pandangan ahli falak? Dia ahli falak ni para ulama yang kita hormati sebab mereka boleh mengira berdasarkan kiraan pergerakan bulan bintang dan sebagainya lagi Ramai ahli falak berpendapat bahawa hari kelahiran bagi Nabi adalah pada sembilan Rabiul Awal. Dan itu ramai daripada kalangan mereka. Antara yang berpandangan termasuklah Ustaz Mahmud Bashar Al-Falaki. Ustaz Muhammad Sulaiman Al-Mansur Fawri. Ini boleh rujuk catatannya dalam kitab Rakhikul Maktum yang ditulis oleh Sofiur Rahman Al-Mubarakfuri. Begitu juga ahli falak nama Ustaz Abdullah bin Ibrahim bin Muhammad As-Sulaim. Mereka mengatakan bahawa mereka telah meneliti Nabi dilahirkan pada hari Senin. Hari lahir baginda bertepatan dengan 9 Rabi'ul Awal. Dan ini yang dinilai dengan lebih tepat. Kita melepas diri daripada nak bertanya. Habis sampai bila Malaysia nak sembuh 12? Bukan kita yang membincangkan perkara itu. Apa yang mustahak daripada kelahiran Nabi beberapa fakta yang sahih pertama Nabi lahir hari Isnin itu confirm itu dalilnya kuat betul Nabi dilahirkan hari Isnin sebagaimana Abu Qatadah Al-Ansari cerita pernah orang tanya kepada Nabi tentang kekerapan Nabi puasa hari Isnin Nabi pun menjawab zaka yaumun wulidtu fihi wa yaumun buistu au unzila alayya fi Aku puasa hari Isnin kerana hari Isnin lah aku dilahirkan Isnin lah hari aku diutuskan dan hari Isnin lah diturunkan wahyu kepadaku kata Nabi hadis riwayat Imam Muslim Itu kepastian pertama apa eh, kepastian kedua kepastian pertama Nabi lahir Rabiul Awal Kepastian kedua, Nabi lahir hari Senin. Kepastian ketiga, Nabi lahir tahun gajah. Itu pasti. Berapa hari bulan? Wallahu'ala. Jadi Nabi pasti dilahirkan sebagaimana fakta yang ada, dilahirkan pada tahun gajah. Kata Ibn Qayyum dalam kitab Zadul Ma'ad, La khilaf annahu walada sallallahu alaihi wasallam jawfi makkata wa al maulidi kana amul fil tidak ada khilaf langsung di kalangan ulama. Nabi itu lahir di kota Mekah. Tak ada khilaf. Dan tidak ada khilaf bahawa Nabi itu lahir pada tahun gajah. Amul fil. Tahun gajah ini diperkirakan kalau ikut tahun Masihi tahun 571. Dan ia berlaku 53 tahun sebelum hijrah. Dia orang Arab dulu disebab dia Zaman dulu dia tak ambil cakna sangat lah. Tahun, kalender ni dia tak ambil tahu sangat. Sebab itu dia orang pun agak keliru nak melentukan kelahiran itu bila. Apa sebab? Kerana orang Arab, ini problem. Dia membahagikan tahun kepada dua part, dua bahagian. Bahagian pertama, lapan bulan. Bulan-bulan ini mereka menjalankan aktiviti seperti biasa. Termasuklah nak berperang ke nak bertumbuk ke apa 8 bulan ini. Dan bahagian yang kedua mereka ada 4 bulan. 4 bulan ni mereka panggil bulan haram. Ini sebelum Islam datang. Jadi mereka akan selama 4 bulan ni ibadat kau-kaulah, buat persembahan pada tuhan mereka, tidak mengadakan sebarang peperangan, tidak merosakkan kehormatan orang lain, tak ada buat maksiat yang teruk. Bulan yang 4 ini ni sebelum Islam datang. 4 bulan tersebut dipanggil huak ataupun warnatun. Yang Islam datang tukar namanya jadi Zul Kaedah. Bulan yang kedua bulan Burak. Burak dia tukar Islam jadi Zul Hijjah. Bulan ketiga bulan Al-Mu'tamir. Ini ditukar dalam Islam menjadi bulan Muharram. Yang keempat bulan Al-Asam. Ini ditukar nama jadi bulan Rejab. Jadi disebabkan kiraan-kiraan itu dia berbeza sikit dengan kiraan kita itu yang menyebabkan kita atau para ulama dia tak dapat menentukan bila hari sebenar. Cuma tahun gajah itu confirm. Dia orang Arab dulu tuan-tuan, dia menamakan tahun ikut peristiwa. Contoh pertama, mereka namakan tahun misalnya tahun pembinaan Kaabah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan anaknya Nabi Ismail yang diperkirakan tahun 1855 sebelum miladiah. Itu dia boleh buat kiraan. Dia buat kiraan runtuhnya empang, empang, empangan Ma'arib pada tahun 120 sebelum miladiah. Dia ada buat kiraan. Dia buat kiraan uh, kewafatan Ka'ab bin Lu'ai. Ka'ab bin Lu'ai ni datuk kepada Nabi kita pada lapis yang ketujuh pada tahun 59 sebelum miladiah. Dia Nabi kita ni nama dia Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manam bin Qusay bin Kilab bin Ka'ab bin Lu'ay. Itu dia punya moyang dia yang ketujuh. Dia Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Nazar. Fihir itu dia induk suku Quraish. Quraish dia punya moyang dia duduk pada Fihir. Sebab itu kalau tuan-tuan flashback balik peristiwa Isra' Mi'raj. Direkodkan dalam sirah. Falamma asbaha rada ilana di Quraish. Faja'a ilahi Abu Jahal bin Hisham. Fahadathahu Rasulullah SAW bima, bima jaralahu. Faqala Abu Jahal. Ya Bani Ka'ab bin Lu'ay halummu. Garis bawahkan perkataan. Ya Bani Ka'ab bin Lu'ay. Kata ulama pada pagi berlaku peristiwa Isra Mi'raj, orang pertama yang datang jumpa Nabi adalah Abu Jahal. Abu Jahal tanya, "Hei Muhammad, apa cerita semalam?" Nabi pun cerita, "Semalam aku naik ke langit dengan buruk begini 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 Abu Jahal pun mengatakan bahawa, "Wah, Muhammad, kau punya cerita syoklah. Boleh tak kita buat ceramah ni di tempat publik?" Nabi kata aku tak ada permit, tak ada watikah. Tak payah watikah, aku ahli majlis. Aku bagi kau special permit, kau ceramah dekat Kaabah. Boleh? Boleh. Nabi dah lama kena gam, dia tak boleh mengajar. Tauliah tak ada. Jadi bila dia dapat special permit, dia happy. Ketika announcement nak dibuat, Abu Jahal telah mengeluarkan satu ungkapan, "Ya Bani Ka'ab bin Lu'ai." Kata Abu Jahal. Wahai Bani Ka'ab bin Lu'ai. Halumu. Mari semua. Mari, mari, mari. Ha, Bani Ka'ab bin Lu'ai itu induk suku Quraisy. Dia Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir. Dia kalau malam ni kita cerita sejarah banyak. Minta maaf lah tuan-tuan yang banyak cerita benda dulu-dulu ni. Dia Abu Jahal. Ni bukan pak saudara Nabi. Pak saudara Nabi Abu Lahab. Abu Jahal ni Amru bin Hisham bin Mughirah. Dia daripada suku Makhzum. Di Mekah dulu, tiga suku bangsawan. Yang kita berpatik lah kalau cakap dengan tiga suku ni. Pertama Bani Hashim. Yang kedua Bani Umayyah. Yang ketiga Bani Makhzum. Jadi Nabi Bani Hashim. Abu Jahal, Abu Jahal ini Bani Makhzum. Abu Lahab Bani Hashim. Empat selera Nabi. Jadi sebenarnya Bani Makhzum dengan Bani Hashim ni dia sedara. Dia kena pada Ka'ab bin Luai. Nabi punya great, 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 great grandfather. Yang lapis yang ketujuh. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manab bin Qusay bin Kilab bin Ka'ab bin Luai. Ka'ab bin Luai dia ada tiga orang anak. Khushaish, Adi dengan Murrah. Murrah ada tiga anak. Kilab, Ta'im, Yaqazah. Kilab bin Murrah ada pula anak nama Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab Nabi punya great great grandfather. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Jadi Yaqazah bin Murrah ni pula dapat anak nama Makhzum. Jadi Makhzum ni pergi kepada salah silahnya kepada Abu Jahal. Nabi daripada Hashim. Jadi semua anak beranak semua. Jadi kematian Qusay bin Kilab itu dikira sebagai tahun ketika itu. Sebab dia ni moyanglah kepada banyak keturunan yang ada di Mekah. Yang keempat kata ulama orang Arab menamakan tahun Uzur. Tahun Uzur ni 461 Miladiah. Kerana pada tahun itu Orang-orang Arab, dia bergaduh teruk, bertelagah. Jadi tahun itu dikenali sebagai Tahun Uzur. Siapa yang lahir tahun itu disebut kau lahir Tahun Uzur. Ada satu tahun pula namanya Tahun Gajah. Itu Nabi kita lah. Tahun Gajah iaitu ketika tentera bergajah Abrahah menyerang Mekah tahun 571 miladiah. Timbul soalan. Macam mana tanah Arab boleh ada gajah? Tuan-tuan pergi Arab ada gajah atau tidak? Datang mana gajah itu? Ini ah, lain tahun lah kita cerita. Panjang cerita ya. Sejarah kedatangan gajah ke Tanah Arab. <laughs> panjang. Panjang ceritanya. Mana cari gajah? Gajah ni daripada Afrika je banyak. Afrika dengan India. Macam mana boleh sampai ke Mekah? Oh ini panjang cerita dia. Dan Chief gajah yang menyerang tu namanya Mahmud. <laughs> nama Mahmud. Abraha punya penangan. Gajah dia nama Mahmud. Memang menarik cerita Gajah Abraha ni. Lain tahun lah tuan-tuan ni. Yang keenam, tahun yang dipanggil tahun Fujar. Tahun Fujar ni, ketika berlakunya peperangan Fujar, selama empat tahun. Dia bermula daripada tahun 586 miladiah. Yang mana kabilah-kabilah Arab, dia berperang sesama mereka. Dan mereka telah perang pada bulan-bulan yang dilarang. Maka dinamakan perang itu peperangan fujar kerana melanggar larangan berperang pada bulan haram. Dia Arab pantang 4 bulan lah. Kita sebutkan tadi Hua, Burak, Muqtamir, Asam. Yang sekarang kita panggil Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rejab. Tahun yang seterusnya orang Arab menamakan tahun pembinaan semula Kaabah. Jadi siapa yang beranak tahun itu dia panggil tahun pembinaan semula Kaabah. Iaitu masa zaman itu disiapkan pembelaannya oleh Abdul Muttalib. Iaitu nenda ataupun datuk kepada Nabi kita. Yang merupakan ketua kepada orang Arab ketika itu. Dan masa itu Nabi usianya lebih kurang dalam masa itu usia Nabi masih lagi kecil. Jadi benda itu prosesnya dibuat pada zaman Abdul Muttalib. Kemudian tahun berlakunya peristiwa hijrah. Ah ha, itu yang paling popularlah. Hari Nabi berhijrah itu dinamakan tahun hijrah. Tapi ada satu versi lagi tahun berlakunya peristiwa hijrah itu bagi sesetengah masyarakat memanggilnya juga tahun azan. Tahun azan kerana pada tahun itu disyariatkan azan. Tahun kedua dinamakan tahun izin perang. Tahun yang ketiga dinamakan tahun puasa. Tahun keempat dinamakan tahun zakat. Dia ikut apa perintah yang turun. Tahun yang ke tahun ke-9 dipanggil tahun al-bara'ah kerana pada tahun itu turun surah at-taubah yang kita panggil surah al-bara'ah. Tahun ke-10 dipanggil tahun wada', tahun perpisahan. Ekoran daripada Haji Wada' oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi memang orang Arab dia tak ada tahun. Sam Sampailah zaman Umar Al-Khattab baru diletakkan tahunnya. Maka kalau orang tanya kenapa kita ini tak boleh selesai Nabi lahir bila? Tuan-tuan dengar nama tahun dia pun tuan-tuan dah pening lah. Macam mana nak menentukan? Zaman itu nak cek di mana? Tak ada sebab dia tak ada sistem zaman itu. Tapi orang boleh ingat lagi bulan, kelahiran, tahunnya sempena gajah, hari. Tak ingat, tak ingat. Apa yang mustahak ketika bulan Rabi' itulah. Spring dan juga autumn inilah. Nabi SAW dilahirkan. Bayangkanlah kalau kita perhatikan kelahiran Nabi kita ini pada bulan yang sangat menarik. Iaitu bulan Rabi' yang dianggap bulan yang cantik dengan bunga-bungaan mula tumbuh. Kalau kita pun nak pergi ke Istanbul ke mana kita akan pergi Rabi' sebab nak tengok bunga tulip semua-semua musim itu saja ada. Dia begitu cantik dan kalau di Padang Pasir setengah tempat turun hujan pada Rabi' ini maka di situ sudah melampakkan satu isyarat bahawa akan lahir satu tokoh penyubur penyembuh dahaga di tengah-tengah gersangnya peradaban masyarakat jahiliah ketika itu bulan Rabiul Awal kepada yang marah kita sambut maulid dia mengatakan ustaz tahu tak? yang ustaz sibuk-sibuk maulid-maulid. Sebenarnya ustaz ini 12 Rabi awal tu bukan hari lahir Nabi. Habis tu hari apa? Itu hari wafat Nabi ustaz. Ustaz gembira-gembira sambut wafat Nabi ni apa ha? Begini kita nak jelaskan. Tradisi maulid Nabi khususnya di Malaysia tidak terpaku pada hari bulan. Kita letak pada bulan saja. Kalau kita lihat di Malaysia, penyelenggaraan program maulid tidak bertumpu pada 12 Rabiul Awal sahaja. Itu hanya public holiday. Ada pun majlis-majlis, 10 hari bulan pun orang buat, 8 Rabiul Awal pun orang buat, bahkan minggu-minggu akhir Rabiul Awal pun orang buat lagi. Macam kita malam ni. Malam ni 12 Rabiul Awal ke? Mana ada ini malam sudah masuk berapa? 19 Rabiul Awal. Jadi tak timbul isu. Oh macam you gembira sangat Nabi wafat. Eh kita tak sambut pada 12. 12 tu public holiday saja. Kami sambut di masjid kami 19 hari bulan. Bahkan kalau di Johor 4 bulan. 4 bulan. Nasib baik Ramadan tu ada terawih. Kalau tak dengan Ramadan, Ramadan pun disambut maulid. Don't play-play. Johor punya penangan. Ertinya kita tak terikat dengan hari bulan tapi kita sepanjang Rabiul Awal ni kita adakan. Jadi ini peristiwa pertama yang berlaku pada Rabiul Awal iaitu bulan kelahiran junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa kedua yang besar yang terjadi pada bulan Rabiul Awal selain daripada kelahiran baginda Nabi, Rabiul Awal menjadi kelahiran titik penyebaran ajaran Islam. Kerana di bulan Rabiul Awal lah rombongan daripada Mekah tiba di Madinah untuk melakukan peristiwa besar yang dinamakan sebagai hijrah. Ingat, hijrah tidak berlaku pada bulan Muharram. Kita ni ada ada pening sikit lah, tapi tak boleh ni bukan level kita lah nak betulkan benda ni. Ya. Kita di Malaysia bila tiba Muharram kita sambut ma'al hijrah hijrah tak ada kena mengena pada bulan Muharram. Nabi berpindah bergerak daripada Mekah ke Gua Sur pada hari Kamis 26 Safar bersamaan 9 September tahun 622 Masihi. Nabi tiba di Madinah pada hari Isnin 22 Rabiul Awal bersamaan 4 Oktober tahun 662 Masihi. Total perjalanan 25 hari tuan-tuan pula pening. Habis kita kena baiki lah ustaz. Ni sambut mak hijrah pula dah time muharam patutnya Rabiul Awal. No, sabar, sabar dulu. Kita baru sambut mak hijrah ni tahun 87. Baru diperkenalkan di negara kita. Sebelum 87, sambutan mak hijrah tak wujud. Kita di Malaysia sebelum tahun 87 kita sambut awal Muharram saja. Tan Sri Dr. Yusof Noor, ketika itu di Menteri Agama lah, Menteri Jabatan Perdana Menteri, dia buat inisiatif mewujudkan sambutan Ma'al Hijrah. Salah atau tidak? Tak salah. Sebab 16 tahun lepas Nabi Hijrah, Omar Al-Khattab meletakkan tanggal pertama kiraan kalender Islam adalah Hijrah. Jadi dia ada kaitan. Omar meletakkan kalender pertama pada hari Kamis, 8 Rabiul Awal tahun 17 Hijrah bersamaan tahun 638 Masihi. Itu surat rasmi yang pertama yang ada bertarikh. Jadi Sayyidina Umar lah telah meletakkan peristiwa hijrah sebagai permulaan tahun Islam. Tapi peristiwa hijrah itu sendiri berlaku pada Rabi'ul Awal. Dan Nabi bila tiba di Qubak, Nabi bina Masjid Qubak. Dan Masjid Qubak itulah masjid pertama orang Islam dibangunkan juga pada Rabi'ul Awal dan ada juga pendapat mengatakan semayan jumaat pertama juga pada Rabiul Awal. Jadi ini peristiwa yang kedua yang besar di dalam Islam Rabiul Awal ini adalah hijrah. Peristiwa yang ketiga Rabiul Awal yang besarlah bagi kita adalah peristiwa wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sepakat para ulama Nabi wafat pada hari Isnin 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah. Ini boleh rujuk dalam tafsir Ibn Kasir Ada rujuk tulisan Ibn Kasir Dalam Asyirah al Nabawiyah Jilid yang keempat Kata Ibn Kasir Inilah tarikh Yang telah dipastikan oleh Al-Waqidi Dan juga Muhammad bin Sa'ad ni banyak pandangan-pandangan ulama Dah sepakat benda ni Tak ada apa yang nak digaduhkan Tapi balik kepada kita tadi Kita bukanlah Bergembira atas wafatnya Nabi Tidak Sebab kita sendiri tidak melaksanakan Semua pada dua belah ada yang buat 13, 14, 15 sebab bukan tarikhnya tapi bulannya yang kita raingkan. Hadirin-hadirat sekalian, wafatnya Nabi SAW menjadi petanda banyak perubahan berlaku. Pertama sekali lahirlah negara khilafah Islam Rashidah. Jolong-jolong kali... Selepas daripada Nabi wafat, wujudnya satu sistem pentadbiran dan pemerintahan yang baru yang sampai sekarang kita mewarisi sistem itu, penggiliran dan sebagainya. Pada hari yang sama sebelum jenazah Nabi dimakamkan, umat Islam telah berbai'ah dan membai'at Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Nabi wafat waktu duha hari Senin dan Abu Bakar Siddiq dibai'ah sebagai khalifah pada hari Isnin itu juga dipanggil bai'ah in'iqad atau bai'ah khasas. Khasah. Dan pada selasa paginya, Abu Bakar al-Siddiq dibai'ah oleh orang Islam di masjid. dibai'ah bai'ah ta'at. Ta tak setia, tak belah bagi. Dan Nabi sendiri dimakamkan pada pertengahan malam, pada malam Rabu. Itu ada direkodkan dalam kitab-kitab sirah. Saya ingat kita beri laluan dulu kepada Azan Isyak yang akan berkumandang sebentar lagi kalau tak salah kiraannya. Jadi saya kira tuan-tuan dulu jangan ke mana-mana. Kita akan kembali menerusi terowong sirah ini selepas daripada ini. Jangan ke mana-mana. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita kembali membincangkan pada malam ini ada apa pada Rabi'ul Awal. Selain daripada peristiwa maulid, rupanya pada bulan ini berlaku rupanya peristiwa hijrah Nabi dan para sahabat. Dan pada bulan Rabiul awal, awal juga adalah bulan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah kembali ke rahmatullah. Dan sememangnya kewafatan bagi Nabi adalah musibah yang terbesar yang menimpa kaum Islam. Dunia terasa begitu gelap ketika baginda Nabi wafat. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang merupakan pembantu setia Nabi kata dia lam maka al yaum allazi dakhala fihi rasulullahil madinah adaa minha kullu shay masih aku terbayang ketika nabi datang ke madinah setiap tempat rasa bercahaya saja fa lam maka al yaum allazi mata fihi azlama minha kullu shay ketika hari wafatnya nabi semua yang bercahaya itu menjadi gelap. Wa ma an rasulillahil aidi wa inna lafi dafni hatta angkarna qulubana. Dan tidaklah kami selesai menepuk-nepukkan tangan kami ketika menguburkan Nabi itu. Sehingga kami mengingkari hati kami sendiri. Ini riwayat Imam At-Tirmizi. Masih payah sehingga mereka mengatakan hati mereka tidak lagi bahagia seperti dulu. Lepas Nabi wafat, satu persatu musibah berlaku. Itu yang ramai di kalangan sahabat yang kerana sayang rindu pada Nabi tak sanggup duduk di Madinah. Tak sanggup dia duduk di Madinah. Ada yang hijrah dan ramai sahabat Nabi ini meninggal dunia di Syria. Ramai di Syam, di Syria, di Jordan ramai. Daripada 140 ribu lebih. Sahabat Nabi 5 ribu saja yang makamnya di Mekah dan Madinah. Yang lain semua keluar. Sebahagian besarnya kerana tak tahan rindu. Termasuklah Nabi punya SUSK. Setiusa sulit kanan dia. Siapakah? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah radiyallahu anhu tak boleh tahan. Dia setiusa sulit kanan Nabi. Orang lain rapat tapi tak serapat dia. Dia yang kejut Nabi tidur tiap-tiap hari. Mana nak lawan? Bila bin Rabah kata aku tak boleh tahan. Dia duduk di, Syria. Dari meninggal di Syria. Bertahun-tahun dia tak balik ke Madinah. Sampai kau orang pujuk dia baliklah ke Madinah. Aku tak anda. Kata, dia tak nak cerita kau orang dia ni sebab mengenangkan Nabi. Bos dia. Sampailah dia cerita. Ini cerita Wallahu'alam. Dia ceritakan Bila bin Rabah tidur mimpi Nabi datang. Wahai Bilal, awak tak sayang saya dah Bilal. Awak tak nak ziarah saya. Dia bangun, dia menangis. Ya Rasulullah, saya ni tak boleh tahan ya Rasulullah. Nabi memang sayang Bilal. Bilal pun sayang. Bilal ni hamba tuan-tuan. Hamba. Manalah dia orang sayang hamba. Kita dengan cleaner pun tak pernah peluk tuan-tuan. Bukan hamba cleaner tu cleaner ya. Tak pernah peluk. Bangladesh saya saya minyak pun kita tak pernah peluk. Itu bukan hamba. Itu orang merdeka. Apa kita pandang sebelah mata begitu ya. Nabi tak. Nabi dia layan bila. Sampai kadang bila menangis ya Rasulullah. Orang kata saya hitam ya Rasulullah. Memang dia hitam. Ya Rasulullah orang ejek saya ni hitam ya Rasulullah. Ah, sabar je lah Bilal. Bila, macam mana memang dia hitam. Yalah sedih lah Rasulullah. Orang lain handsome saya hitam. Tak apa. Nanti kau kat surga bila lari kejar kau. Eh kenapa bila Dari kejar saya Rasulullah? Nak cubit-cubit kau nak buat taik lalat. Oh Bilal happy balik. Dia, Nabi dia. Dia sayang pada Bilal. Bilal azan tak sedap. Ada saya pernah dengar Bilal ni dia azannya tak sesedap orang lain. Sebab dia bukan orang Arab. Diction, sebutan dia tak berapa tepat sangat macam orang Arab Tapi Nabi lantik dia Dia tukang tulis, dia tukang kejut Nabi Dia memang rapat Jadi bila dia dah mimpi begitu, dia pergi ke Madinah Sampai ke Madinah Orang tengok Bilal, ya lah dah tua apa semua Kata Bilal, Azan lah sekali Rindu betul nak dengar suara kau Orang lain tak boleh challenge lah Aku dah tak ingat lah Azan lah Orang dia sahaja, malah dia tak nak Allah takkan azan pun tak ingat. Azanlah sekali. Aku tak ada. Datang Umar Al-Khattab. Ah, bila azan lah. Eh, minta maaf kawan tak azan lah. Kata suara dah tak ada. Tiba, -tiba datang Hasan dengan Hussein, cucu Nabi menangis dia. Ya Rasulullah. Sama betul mukanya. Ya Allah, cucu-cucu Nabi, Nabi. Dia peluk menangis. Dia kata, atuk awak dulu begini, baik, gini, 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 gini. Hanya saya Hussein kata pak cik, pak cik azanlah. Kita orang masa kecil selalu tengok pak cik azan. Ingat ke atuk? Bila kata aku ni macam mana orang tak faham perasaan aku ni. Bila naik ke atas dia pun azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Okeylah. Sampai asyhadu an la dia diam. Tak boleh meneruskan azan dia kerana dia menangis, orang semua menangis. Menangis kerana rindu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azan Bilal tu menyebabkan orang ingat habis momen-momen indah dengan Nabi, senyuman dia, baik dia. Nabi kan? Luar biasa sekali. Tuan-tuan baru jumpa cucu-cicit Nabi pun dah kagum tengok Habib itu, Habib ini. Ini moyang dia betul. Akhlak dia. Baik tu ramai pada sahabat Nabi. Bukan mereka tak sayang Madinah. Bagi mereka musibah, Nabi dah tak ada tu dia orang sedih. Sebab itu kata Al-Qurtubi, lepas wafat saja Nabi, satu persatu musibah datang. Nombor satu sekali musibah adalah kematian tragis Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Yang kedua, apabila ramainya orang-orang Arab murtad ketika itu. Dah tak boleh nak kontrol lagi. Ini bukan orang Mekah, Madinah yang luar-luar ni. Yang sepadan Irak, sepadan apa. Sampai kata Abu Bakar As-Siddiq, Fal sunnah hawadithun min ba'dih tu'na bihinna jawanihul wasuduru Maka sesungguhnya akan terjadilah pelbagai peristiwa selepas Nabi wafat yang telah menyebabkan letih aku dan serabut pemikiranku kata Abu Bakar pening macam-macam masalah kata Safiyah binti Abdul Muttalib La amruki ma abki li faqdihi walakin ma akhsha min harji atia. Demi Allah, aku tidak melangih kerana kehilangan Nabi Muhammad. Tetapi kerana aku takut tragedi demi terjadi tragedi yang akan berlaku selepas daripada kehilangan dia. Dan memang banyak tragedi lah sampai peristiwa Sayyidina Ali pun dibunuh, Osman dibunuh, Omar dibunuh, sampai cucu Nabi pun dibunuh satu persatu, satu persatu. Jadi kalau orang tanya apakah peristiwa-peristiwa Rabi'ul awal, awal yang besar, yang besar tiga lah. Maulid Nabi, hijrah Nabi dan wafatnya Nabi. Ada atau tidak peristiwa-peristiwa lain lagi? Jawapannya ada. Apakah peristiwa-peristiwa tersebut? Ah, ha, jom kita masuk terowong sirah lagi. Pertama sekali adalah, yang ini kecil-kecil lah yang tadi tiga yang main sekali, yang besar. Yang lain ni kecil-kecil. Pertama, Nabi mengahwini Siti Khadijah binti Khuailid pada 10 Rabi'ul Awal. Bulan Rabi'ul Awal. Malah Nabi kahwin pada bulan birthday dia. Yang kedua, Nabi diangkat secara rasmi menjadi Rasul pada 1 Rabi'ul Awal. Tahun ketika Nabi berusia 40 tahun. Maka dengan itu bermulalah dakwah Nabi secara rasmi bermula di Mekah Al-Mukarramah. Yang ketiga, kait dengan cerita hijrah, Nabi bersembunyi di Gua Hira pada 2, 3 dan 4 hari bulan. Kemudian sewaktu Nabi berhijrah ke Yasrib Madinah, Nabi singgah di Quba pada 8 sampai 12 Rabiul Awal. Nabi kita sampai ke Quba pada hari Isnin 8 Rabiul Awal dan dia telah membina Masjid Quba yang merupakan masjid pertama dalam Islam. Kemudian yang keenam, Nabi sampai ke kota Madinah pada hari Jumaat 12 Rabiul Awal dan Nabi tunaikan solat Jumaat pertama bersama kira-kira 100 orang Islam yang bersama Nabi ketika itu. Dan banyak peperangan juga berlaku pada Rabiul Awal. Bagi contoh, di antara peperangan yang berlaku pada Rabiul Awal adalah peperangan Safwan. Perang Safwan ni perang Badar pertama, pra Badar. Kemudian perang Bawat, Kemudian perang Zi Amar ataupun lebih popular dengan gelaran perang Ghatafan. Kemudian perang Bani Nadir, Daumatu Jandal dan peperangan Bani Lahyan. Apa sejarah perang-perang ini? Perang Badar, perang Safwan ni Badar Ula, Nabi keluar bersama dengan sahabatnya kerana mengejar satu orang nama Karar bin Jabir Al-Fihri yang dia telah buat serangan terhadap binatang ternakan orang Madinah tahun kedua hijrah. Dan operasi Sofwan itu Rabi'ul Awal. Peperangan Bawat. Bawat ni sekarang di satu tempat yang sekarang ni modern day Arab Saudi panggil Yanbu. Yanbu. Kalau tuan-tuan selalu ke Mekah dia nampak signboard. Yanbu. Yanbu dulu peperangan Bawat berlaku di situ pada tahun kedua hijrah operasi untuk menyekat perniagaan kumpulan Quraisy yang terdiri daripada 1,500 ekor unta yang diketuai oleh Umayyah bin Khalaf. Pada tahun ketiga hijrah, satu kumpulan tentera Islam yang diketuai oleh Muhammad bin Maslamah dihantar untuk membunuh Ka'ab bin Al-Ashraf iaitu seorang ketua kaum Yahudi yang telah hina Islam dengan syair-syair yang dia tulis. Dia menyeru kaum Quraisy supaya perang dengan Islam. Jadi dia telah menunjukkan penentangan terbuka kepada Islam pada kita dah berjanji tak nak bergaduh. Tapi dia orang buat open statement dan orang Yahudi pun dah jadi semangat nak lawan Islam. Jadi untuk Nabi nak sekat, Nabi telah hantar Muhammad bin Maslamah untuk selesaikan. Dan ini berlaku pada bulan Rabi'ul Awal. Gitu juga peperangan Ziyamar atau ataupun Ratafan pada tahun 3 Hijrah yang berlaku di daerah Najat. Sama juga peperangan dengan Bani An-Nadir tahun 4 Hijrah itu adalah pada bulan Rabiul Awal. Dia family Yahudi yang besar di Madinah ada tiga. Bani Nadir, Bani Qainuqa, Bani Quraizah. Dan dia ada klan yang kecil-kecil Bani Auf, Bani Najjar, Al-Hars Bani Sa'idah, Bani Jutsalam Auf, Sa'alabah, Jafnah, Syutaibah Dan banyak lagi Tiga yang besar ni Nadir, Qainuqa Quraizah Mereka ni dalam sekampung ada Dua ribu orang, ada seribu orang lebih Jadi mereka dah buat perjanjian Dengan Nabi untuk Taat setia, tak berbelah bagi Jadilah warga negara yang taat Kepada Ulil Amri Tapi ternyata ialah kalau dah bahasa tak kerti bahasa tu tak kerti bahasa. Tuan-tuan dia tuntut hak dan macam-macam. Dan Allah rekodkan dalam surah Al-Hashar. Huwa alladhi akhrajal ladhina kafaru min ahlil kitabi min diarihim li awwalil hashar. Dan dialah yang telah mengeluarkan orang-orang kafir di antara ahlil kitab itu dari kampung halaman mereka pada julung-julung kali mereka berhimpun hendak perang. Surah Al-Hashar ayat yang kedua. Ayat ini turun berkaitan dengan ketika Nabi mengusir kaum Yahudi Bani Nadir. Pengusiran kaum Bani Bani Nadir dari Madinah ini berlaku tahun 4 Hijrah, bulan Rabiul Awal, apa sebab? Kerana mereka telah melakukan cubaan membunuh Nabi. Dia nak bunuh Nabi kita dengan menggunakan taktik menjatuhkan seketul batu besar atas Nabi. Kisahnya Kisahnya mula begini Nabi pergi kepada Nabi pergi ke kampung Kaum Bani Nadir ini Nabi utus orang Untuk pergi ke kaum Bani Nadir Untuk minta mereka bayar Diat Berhubung dengan kes Ammar bin Umayyah Ad-Damri Dia telah bunuh dua orang Daripada kabilah Bani Kilab Jadi ini dah langgar perjanjian Langgar perjanjian kita punya yalah awak dah janji tak nak bunuh orang Jadi mereka ini ketika nak diadakan runingan itu mereka telah rancang pembunuhan. Jadi Huyai bin Akhtab yang merupakan pembesar Yahudi ini dia telah merancang letak satu batu besar di atas bangunan bila nabi dibawa ke rumah itu nanti mereka akan tolak batu itu timpa atas nabi. Jadi ada seorang yang namanya Amru bin Jahash. Dia kata, saya sanggup buat kerja itu. Tapi ada juga dia kalangan orang Yahudi yang larang. Antaranya Salam bin Mishkam. Dia mengatakan, jangan kau buat kerja gila ini. Yang kau nak bunuh ni Nabi. Kau rasa-rasalah, kau agak-agak. Dia ni mesti ada yang menjaga dia. Kata dia, ah peduli apa. Inilah bos suruh, kita buat sajalah. Taatlah kepada arahan bos. Okeylah, orang stand by batu. Tapi Jibril AS datang memberitahu Nabi tentang perancangan jahat itu. Nabi punya special brand, tak ada orang boleh challenge lah. Bukan Aman ke FBI ke Mossad ke, tak boleh lawan. Dia punya special brand dia Jibril. <Gluluh> Jibril mana? Kalau dia dapat maklumat, kita tak nampak dia, dia nampak kita. Jadi Nabi pun cancel. Nabi hantar Muhammad bin Maslamah sebagai utusan untuk memberitahu Bani Nadir disebabkan kau buat perancangan nak bunuh Nabi maka kau telah langgar perjanjian damai. Nabi bagi kata dua, keluar daripada negara kami, kamu tak boleh tinggal di sini kerana kamu belot. Jadi, perutusan Muhammad bin Maslamah ini pergi ke kampung Bani Nadir dan mereka beri tempoh kepada orang Yahudi 10 hari. Notice, tinggalkan Madinah. Orang Yahudi tanya, kalau kita orang stay sini kau nak buat apa? Aku pancung kepala kau. Muhammad bin Salman ni komando tuan-tuan. Komando, 69 komando. Dia peduli apa? Aku tak ada, Nabi suruh aku pancung je. Jadi tak ada jalan lah mereka nak berdalih. Mereka buatlah persediaan untuk pindah. Tiba-tiba datanglah pengganggu nombor satu Madinah namanya Abdullah bin Ubay. Di mana-mana negara watak Abdullah bin Ubay ni memang ada tuan-tuan. Kerja je mengganggu kerja. Datang Abdullah bin Ubay, dia bagi pula motivasi ke orang-orang Yahudi. Dia kata kau orang gila. Nak pindah buat apa? Ni tanah kau orang. Rumah kau sini, kau beranak sini, kau generasi dah berapa sini. Kau takut dengan Muhammad apa hal? Dia bukan orang sini, dia orang Mekah ni kita anak jati sini, kita anak tempatan kau jangan takut aku backup kau iya ke bang? iya aku backup pada dia dia bukan ada geng pun 40 ya. mana nak menolongnya jadi orang Yahudi dah jadi semangat baliklah, Asal memang elok dah bungkus barang nak balik semula. ini cerita Allah rakamkan pakatan ini dalam surah Al-Hashar ayat yang ke sebelas Alam tara ilal ladhina nafaku yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in kutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun Allah recordkan apakah kamu tidak perhatikan orang-orang munafik yang memberi nasihat kepada saudara-saudara mereka yang kafir. Ayat Quran standard dia bantai terus aja. Yang munafik nasihat ke yang kafir. Sedap. Ayat Allah memang syok baca. Ni munafik nasihat kepada yang kafir. Apa munafik ni nasihat? Kalau kamu diusir nescaya kami akan keluar bersama-sama kamu dan kami selama-lamanya tidak akan patuh kepada sesiapa pun untuk menyusahkan kamu dan jika kamu diperangi pasti kami akan bantu kamu oh dia punya janji manis pada Yahudi tapi di hujung tu apa Allah Taala sebut wallahu yashhadu annahum lakadzibul aku menyaksikan bahawa ini semua temberang saja ini semua cakap saja banyak Cakap berdegar-degar. Kalau dia bercakap, pokok boleh tumbang, gajah boleh terbang. Macam-macam dia janji, Yahudi sudah naik semangat. Jadi perangsang dan jaminan yang diberikan oleh Abdullah bin Ubay menyebabkan orang Yahudi jadi semangat balik. Terutamanya pemimpin mereka Huyai bin Akhtab. Huyai yang buat perancangan nak bunuh Nabi. Jadi selepas 10 hari tak pindah. Jadi orang Islam telah dikerah Nabi hantar komando-komando dia bergerak ke perkampungan Bani Nalir. Nabi kata kita dah bagi notis dia tetap nak duduk, kita kena ajar sikitlah orang-orang macam ni. Nabi pun pergi sekali ke perkampungan Bani Nadir, Nabi tinggalkan Abdullah bin Ummi Maktum untuk jadi imam di Masjid Nabawi ketika itu. Dan Serena Ali, ni pun UTK VAT 69 juga, 69 komando. Dia bawa bendera, duduk paling depan. Bila Nabi datang, Yahudi jadi takut tuan-tuan. Wuih, dia datang sungguh lah. Dia pun tunggu lah mana Abdullah Ubay and the gang. Haram tak tunjuk muka. Time kau kempen, cantik aku sokong kau. Time ngundi tak datang. Baiklah, mengundi pula. Time hari kejadian kau tak datang, ngundi pula. <laughs> Jadi Yahudi bila tengok orang Islam datang, mereka takut. Dan memang menjadi kebiasaan Yahudi ni, dia bangsa pengecut. Sampai sekarang pun, mereka tak akan berani bertempur secara berdepan di medan perang. Dan mereka akan berkubu dalam kota, dia akan lontar batu, panah, berlindung di sebalik pokok. Dia sampai sekarang pesen dia begitu. Ketika dikepung oleh tentera Islam, rakan-rakan mereka yang Abdullah bin Ubay and the gang ini yang mendakwa boleh bawa Bani Ratafan 2,000 orang bagi bantuan habuk pun tak ada. Akhirnya Yahudi semua surrender. Caranya mudah saja. Allah campak ke dalam hati Yahudi ni takut dan gementar. Settle masalah. Sebab itu kita dalam perjuangan ni kadang-kadang kita senjata tak ada. Silat pun tak pandai sangat. Badan pun tak fit. Berlawan orang hebat. Tapi jangan lupa manusia ada perasaan. Perasaan tu milik Allah. Doa saya, Ya Allah, bagilah dia takut kat aku. Cukuplah, aku tak menang pun tak apa. Bagi dia takut, jadilah. Doa je lah. Makbul doa Nabi. Eh, kalau tuan-tuan dapat ilmu orang takut ke tuan-tuan ni, sedap masuk sukan apa-apa pun menang. <laughs> ya, Barulah nak surf badminton ah, Aku tak jadi lawan kau Nampak gerun pula lawan kau Kita pun geti main pem-pem-pem begitu pem, pem, Dia ilmu gerun ni Memang ilmu mat kilau tu, tu. Ilmu orang jadi gerun tengok kita Jadi akhirnya orang Yahudi keluar daripada Bani Nadir 600 ekor unta Menuju ke perkampungan Bani Khaybar Dan di zaman Omar Al-Khattab Yahudi dikeluarkan 100% Sampai sekarang tak ada <laughs> Dia halau betul Kau balik negara kau Ah ha, itu cerita Bani Nadir cerita besar. Dia berlaku pada Rabi'ul Awal. Dan pada Rabi'ul Awal juga tahun 5 Hijrah berlaku satu lagi operasi yang menarik juga. Dia panggil operasi Dumatul Jandal. Jumhur ulama sirah sepakat peristiwa Dumatul Jandal ini berlaku pada bulan Rabi'ul Awal tahun 5 Hijrah. Tepatnya 5 hari terakhir bulan Rabi'ul Awal bulan ke-49 sejak Nabi Hijrah ke Madinah. Apa sebab Nabi buat, ops, domatu jandal ini? Peristiwa ni sebab, 8 hari selepas Perang Badar, Nabi dan pasukan Islam balik ke Madinah. Masa itulah Madinah berada dalam keadaan aman tenteram. Sebab orang kafir Quresh tak sangka orang Islam teror berlawan. Selama ni kan dia orang dera, tak melawan, tak melawan. Sekali bila bertumbuk, menang. Semua jam. Eh, kuat rupa orang Islam. Jadi mereka cuak. Muka dah lebam, luka teruk. Jadi mereka dah tak kacau orang Islam. Orang Islam di Madinah itu memang dah tenang. Nabi pun dah mula boleh atur program, buatkan kelas pengajian dan apa semua. Dah begitu tenang. Tapi enam bulan pasca Perang Badar itu, berlakulah second chapter. Dia dapat semangat balik. Rasulullah dapat maklumat. Jangan tanya daripada mana Rasulullah dapat maklumat. Special brand special. Nabi dapat khabar ada beberapa kabilah sekitar Dumatul Jandal kalau jarak perjalanan lima ha 15 hari perjalanan daripada Madinah selalu mengganggu dan merompak orang yang lalu kawasan mereka sedangkan kita nak bangunkan ekonomi ni. Jadi kalau orang tak lalu, orang lalu daripada Syam pergi ke Yaman tak singgah Madinah macam segala isi minyak atau apa ke kita nak bangun ekonomi. Tengah jalan ke melanun pula di situ. Jadi Nabi dengar pengacau ini mula nak mengganggu orang-orang yang lalu lalang. Nabi hantarkan anggota dalam jumlah yang agak besar seribu orang untuk pergi selesaikan. Dan baginda telah melantik Sibak bin Urfutah Al-Ghifari radhiyallahu anhu sebagai wakil Nabi di Madinah. Nabi sendiri pergi dalam operasi itu dan Nabi lantik maskur daripada Bani Uzrah yang diberi tugasan khas sebagai Pasukan Senoy Prak lah kalau kita sekarang ni Dia panggil pasukan Riki Dia penunjuk jalan Nabi berjaya pergi ke daerah Dumatul Jandal Menggunakan jalan pintas, lorong tikus, jalan rahsia Sampai lebih cepat daripada biasa Melompat segala lanun-lanun tu Terkejut, oi macam mana boleh sampai cepat Macam mana kami tak tahu kami semua lanun Biasa tahu orang nak datang ha, Itulah terornya Nabi dalam operasi sulit dia mengupah maskur daripada Bani Uzrah. Ini memang kalau dalam komando kan dia ada yang geng untuk nak macam tracker. Dia panggil tracker. Iban tracker yang ada jambul merah. Itu memang teror betul tu. Dia orang kalau masuk hutan, dia tengok dia tahu. Oh ini ada enam orang baru lalu ni. Macam mana kau tahu? Ni daun macam ni. Ui, dia tengok daun dia tahu ada enam orang lalu. Oh ini ranting ni gemuk orang ni yang lalu ni. Dia tengok ranting dia tahu orang gemuk pijak. Ha, ini kurus sikit. <laughs> dia orang gifted lah mula ni ya. Gifted. Kemudian Perang uh, Bani Lahyan. Perang Bani Lahyan 15 hari bulan. 15 hari bulan Rabi'ul Awal tahun 6 Hijrah. Tentera Islam seramai 200 orang. Termasuk 20 penunggang kuda yang dipimpin sendiri oleh Nabi. Telah menjalankan operasi kepada Bani Lahyan. Tapi mereka bila tengok Nabi dengan orang Islam datang naik kuda, semua takut. Akhirnya lari naik ke bukit semua. Tak berani dia. Nah, Nabi juga pernah menghantar pada bulan Rabiul Awal pasukan perang dipimpin oleh Usamah bin Zaid. Umur Usamah baru 18 tahun. Dia kalangan sahabat yang senior ramai. Yang semua dah one star, two star general. Ini Lieutenant kenal lah agak baru keluar daripada UPNM ke apa, baru grad, baru keluar Palapes. Terus, terus dia beri tauliah jadi Panglima. Three Star General, bayangkanlah umur 18. Tapi sahabat ni mereka perang apa. Per, bukan, dia bukan peduli, dia Allah. Tak kira siapa general lah, kita lawan sajalah. Usama bin Zaid, lawan dengan pasukan Rom. Tetapi operasi itu terhenti disebabkan Nabi wafat. Eh kalau tak Islam sampai London tuan-tuan, don't, don't play play. Islam boleh sampai Nabi. Dia punya vision jauh. Masa tu Nabi hantar 3000 tentera dari kalangan Muhajirin dan Ansar untuk berperang dengan Rom. Dan ekspedisi ini berlaku 3 bulan selepas haji terakhir Nabi. Jadi lepas tu Nabi pun dah on and off, tak sihat dan Nabi wafat. Jadi operasi itu tak jadi. Tapi berlaku pada Rabiul Awal. Begitu juga pada Rabiul Awal para sahabat melantik dan membai'ah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah pada 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah di Dewan Bani Sa'adah iaitu pada hari wafatnya baginda Nabi. Dan pada Rabiul Awal juga Sayyidina Abu Bakar dan juga tentera Islam yang dipimpin oleh Khalid Ibnul Walid telah berjaya menakluki Iraq. Ini satu kejayaan besar. Menakluk Iraq ni satu satu pencapaian yang tak difikirkan. Iraq, Baghdad, Abu Subhan Malam pernah terfikir akan jatuh pada orang Islam. Zaman Sayyidina Bakar, Khalid Al-Walid berjaya menaklukkan Iraq tapi penaklukan itu secara damai. Berlaku pada bulan Rabi'ul Awal dan dia telah memulakan pembukaan kota Al-Hirah. Al-Hirah ni kota yang sangat signifikan lah untuk pemerintahan Islam di bumi Iraq. Apa sebab? Kerana Pembukaan kota ni tak berlaku di zaman Nabi. Tapi Nabi pernah semasa hidupnya, dia tanya pada satu orang, sahabat nama Ali. Ali ni dia selalu travel, overseas. Dia pergi sana, pergi sini, Nabi tanya, Ya Ali, Hal ra'aital hirah? Wahai Ali, kau pernah tak tengok kota hirah? Sahabat kata, manalah dia ni tahu kota hirah? Mana dia Wikipedia zaman itu? Dia tahu pula lah kota hirah pula dah tu lam araha. Woi, tak pernah ya Rasul. Jauh aku daripada Madinah ni. Tapi tak apalah waqad umbi tu anha. Saya saya research lah, saya akan cari. Tak payahlah aku saja tanya ya kata Nabi. Oh, kau tak pernah sampai Kota Hira. Tak pernah ya Rasul. Tapi kalau tuan nak maklumat, saya, saya, boleh Google lah, saya cari. Maklum, saya cari maklumat lah kalau perlu maklumat. Tak apa tak apa kata Nabi. Fa in talat bika hayatun latarayanat latari al nazai la tatar hatta min min al hira hatta tatufa bil ka'bati la ahdan illa allah kata adi aku ingat sangat nabi pernah cakap kalau umur kau panjang wai adi kau akan tengok satu hari nanti orang perempuan dia akan berjalan daripada hira buat umrah di masjidil haram Mereka ketawa sekeliling kaabah sepanjang perjalanan tak ada gangguan Kata, Nabi pernah vision dia, dia pernah sebut. Jadi sahabat pun heran, macam mana dia tahu nama Hirah. Rupanya Hirah tu berjaya dibuka zaman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ini Nabi seorang pemimpin. Hirah ni sekarang kat Parsi, kat Iran sekarang. Hebat. Begitu juga apa lagi yang berlaku pada bulan Rabiul Awal. Salihuddin Al Ayyubi dia telah memimpin tentera Islam dan berjaya menewaskan tentera salib ...dalam peperangan Al-Hittin. Dan seterusnya membuka Baitul Maqdis... ...pada bulan Rabi'ul-Awal tahun 583 Hijrah. Ini juga sangat signifikan dengan kita orang Islam. Apa lagi sejarah Rabi'ul-Awal? Nah, ini sedih. Kubu terakhir tentera Islam di Andalusia... ...telah ditumbangkan oleh tentera Sepanyol... ...yang dipimpin oleh Ferdinando dan juga Isabella... ...pada bulan Rabi'ul-Awal tahun 897 Hijrah. Dan akhirnya kemasukan tentera Spanyol yang dipimpin oleh Ferdinando dan Isabella ke bumi Granada, Granada atau Granada yang merupakan bandar dan kubu terakhir tentera Islam di Andalusia pada tahun 897 Hijrah. Jadi bulan Rabiul Awal ni ada cerita gembira, ada cerita yang menarik dan ada cerita yang menyedihkan menyedihkan wafatnya Nabi, menyedihkan kerana Islam yang memerintah 800 tahun telah dijatuhkan oleh kuasa asing disebabkan oleh perpecahan sesama orang Islam ketika itu yang berpunca daripada raja-raja di Sepanyol, raja Islam masa itu dah mula bermewah-mewah, dah mula tesnya tinggi macam makan mewah, pakaian mewah, bangunan-bangunan mereka nak Sedangkan benda tu Nabi tak ajar pun. Tuan-tuan kalau tengok Nabi mana ada tinggal bangunan-bangunan apa, tak ada. Tuan-tuan nak -tuan cari monumen yang Nabi bina, tak ada. Nabi dia tak minat membangunkan macam Piraun ni. Piraun minat, piramid, pergi ke Giza, apa semua di piramid tu. Kalau pergi ke Luxor, Aswan, memang dia minat benda macam tu. Nabi dah, Nabi dia develop human being. Dia bangun potensi manusia daripada tahap hamba sampai jadi SUSK grade terus tiga. Ha, itu Nabi nak. Dia minat benda macam tu. Daripada hamba hitam legam sampai kau jadi bangsawan. Nabi suka develop orang. Dia suka develop Omar Al-Khattab yang dulunya jalan pun parang. Dia punya pedang tak ada sarung. Nabi develop dia jadi orang yang sangat halus hatinya. Tengah malam dengar orang menangis. Dia tak boleh tidur sampai pagi. Nah, Nabi dia suka benda macam tu. Maka kejatuhan Spanyol ataupun Andalusia wajar menjadi pelajaran kepada kita sampai sekarang. Inilah sedikit sebanyak hadirin hadirat tuan-tuan sekalian. Tajuk yang diberikan pada saya ada apa pada Rabi'ul Awal. Rupanya pada Rabi'ul Awal ada segala-galanya. Saya ucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa. Moga pertemuan kita diberkati ilahi. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min sulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajasadana wal nawir kulubana. Wa sabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana. Wa ilal khairi qaribna wal syari ab'idna waqdi hawa ijana fid dini wal dunya wal akhirah Inna ka'ala kulli qadir Ya Allah panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami Terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, elokkanlah amalan kami Luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan Jauhkanlah kami dari kejahatan Kabulkanlah segala doa kami sama ada dalam urusan agama dunia ataupun akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala itu wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.